Tahu bulat digoreng dadakan 500-an. Tahu bulat sotong goreng 500-an. Halo. Tahu bulat. Tahu bulat. Tahu bulat sotong goreng 500-an. Halo. Tahu bulat sotong goreng 500-an. Halo. Tahu bulat. Tipernya apa? Omerji 506. Tentang tahu bulat juga ya? Iya, buka aja lah. Oke. Omerji. Boleh nempel stiker enggak? Nempel stiker boleh enggak? Oh, bisa. Boleh ya? Tahu bulat sotong goreng 500-an. Halo. Tahu bulat. Tahu bulat. Tahu bulat goreng dadakan 500-an. Tahu bulat sotong goreng 500-an.